Hai, Assalamualaikum. Saya Dr. Azlin daripada Klinik Kesuburan Sofia. So, hari ini kita nak berbincang pasal PCOS ataupun Polycystic Ovarian Syndrome. So, apakah Polycystic Ovarian Syndrome ni? Ini adalah masalah yang agak biasa untuk wanita-wanita di luar sana yang akan menyebabkan kitaran haid yang teratur. So, apakah ciri-ciri yang kita nak tahu sama ada kita ada PCOS ni ke tidak? So, antara simptom-simptom ataupun ciri yang ada pada diri seorang wanita tu ialah pertama kalinya ialah masalah kitaran haid yang tak teratur. Maksudnya, period dia jarang-jarang berlaku. Kadang-kadang satu bulan sekali, kadang-kadang dua bulan, kadang-kadang tiga bulan, dan ada juga orang yang sampai enam bulan, setahun pun tak ada period. Okay, so masalah ketiadaan period ni ialah disebabkan masalah ovari itu sendiri yang tidak menghasilkan telur yang matang. So tiada proses ovulasi berlaku. So bila tak ada proses ovulasi berlaku, tiada period yang akan datang. So kalau kita tengok kitaran haid wanita, so telur kena membesar. So sewaktu telur membesar, dia akan mengembalkan dinding rahim dan telur perlu keluar dalam proses ovulasi. Dan jika tiada kehamilan, akan ada signal kepada dinding rahim untuk dinding rahim meluruh dan terjadinya kita punya pengeluaran darah haid. Untuk orang yang ada masalah PCOS ni, telur dia tak nak membesar dan tak nak matang. Jadi tiada proses ovulasi berlaku. Jadi bila tiada telur keluar, tiada signal untuk dinding rahim meluruh. Jadi tiada period pada bulan itu. Dinding rahim akan terus menebal sampai dia terlalu berat dan dia akan jatuh sendiri. Jadi dia hanya akan jatuh ataupun mengalir bila dia dah berat lah. So tak ada kitaran haid yang tetap. Satu. Yang keduanya, kebanyakan pasien macam ni selalunya ada masalah berat badan. Dia senang nak naik badan, dia sangat susah untuk turun berat badan. So kitaran haid dia sangat berkait rapat dengan berat badan dia. So bila berat badan dia turun, so period dia akan senang nak datang. Bila berat badan dia naik, period dia akan jadi lagi lambat. Okay, so selalunya pasien ataupun pasangan wanita ni dia akan perasan bila dia dah kahwin, lepas kahwin. So bila kita kahwin, kita ada kawan nak makan. So kita pun seronok keluar makan berdua-dua, makan daripada pagi sampai ke malam. So kita punya berat badan akan naik. So bila berat badan naik, dan baru period kita jadi tak teratur. So saya banyak sangat pasien yang dulu period saya okey je doktor, lepas tu bila saya dah kahwin, tengok-tengok period saya jarang-jarang datang. Dan saya pun tanya, so berat badan naik tak? Naik doktor. So berapa banyak naik? Naik dalam 10 kilo doktor. 10 kilo naik. Jadi bila masalah tu berat badan naik, so kitaran haid pun tak teratur. Simptom yang lain adalah masalah hormon lelaki yang tinggi. Selalunya level hormon testosteron sangat tinggi. Jadi apa yang kita lihat pada ciri seorang wanita tu, selalunya kulit dia berminyak, kadang-kadang kulit dia ada masalah jerawat, dan ada masalah bulu roma yang tumbuh terlebih. So ada orang ada masalah nampak macam ada misai kat sini. Ada orang sampai kena pergi buang misai tu. Kadang-kadang dekat sini pun nampak bulu rambut dia banyak, kadang-kadang sampai kat dada. So ni kita tahu dia ciri-ciri orang yang ada masalah PCOS. Dan yang lagi satu ialah bila pergi doktor, bila dia cakap bila saya tak terkawal doktor, dan bila kita scan, kita akan nampak bahawa ovari dia besar. So ovari dia besar,